pemasangan bayi dalam rahim ialah satu kaedah, ya, satu untuk kita merangsang otak atau minda bayi agar ialah bila dia lahir dia akan jadi cerdik, bahagian intelek dia akan dapat berkembang dan dia punya deria pendengaran dan penglihatan, sentuhan semua dah ada. Kalau kita merangsang bayi itu dari dalam rahim, insya-Allah orang kata minda dia cerdik apabila dia lahir kelak.